Okay, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua peserta hari ini. Harap maaf ya, tadi ada masalah teknikal. Jadi harap cikgu dah bersabar. Jadi kita sudah pun dah mulakan sesi kita hari ini ya. Okay, sesi kita PLC dalam talian hari ini, anjuran bersama Pertubuhan Rumah Kod, GEG Malaysia dan Google Edu Partner. Okay, sebelum kita mulakan sesi, saya minta para peserta hari ini untuk follow kami di Facebook page Rumah Kod. Okay, lepas tu dan juga para peserta untuk subscribe channel YouTube Rumah Kod Malaysia ya. Okay, harap cikgu-cikgu dah follow kami di Facebook dan juga di YouTube. Okay, sebelum kita mulakan, saya ada sedikit maklumat di mana proses PLC kita pada hari ini, pembentang akan membentang dahulu dan sekiranya ada soalan, cikgu-cikgu boleh latih di ruang komen. Lepas itu kita akan jawab pada sesi pada di hujung sesi. Okay, harap semua faham ya yang ini. Okay, sesi kita hari ini adalah Playing with Google Form Quiz Add-ons Helps a Lot oleh Cikgu Amiza. Okay. Jadi saya akan serahkan kepada Cikgu Amiza sekarang. Cikgu Amiza dah sedia Cikgu? Okey. Okay, boleh teruskan. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera pada semua cikgu. Cikgu, saya minta maaf atas kelewatan sesi hari ini. Walaubagaimanapun, I will try to finish up the session. Ya, saya cuba habiskan sesi ini dalam satu jam lah. Okay. So sebelum tu saya cuma nak tanya, kalau cikgu boleh jawab, jawablah. Jangan jawab dalam hati lah kan, jawab kat mulut. Saya tak nampak sebab saya tengah cari space nak put in the link. Alright, so sekarang ni cikgu, berapa ramai yang join sesi saya yang pertama? Ramai tak yang join sesi saya yang pertama? Kalau saya nak tanya, ramai tak yang join sesi saya yang pertama? Saya harap ramai lah kan? Yeah. Alright, untuk sesi pertama, saya lebih fokuskan kepada buat kuis pendek-pendek. Okey, kalau cikgu ingat lagi, saya lebih suka kepada, saya terangkan bagaimana nak buat kuis pendek, cepat dan pantas. Especially kalau kita nak mulakan PDPC ataupun just to know how far student understand on specific terms. Okey, alright, cikgu Rahimah first timer. Okey, cikgu Fizz pun first timer. Wow, Flame Fizz eh. Okay, Cikgu Rohaini Ahmad. Okay, tak apa cikgu. It's okay sebab yang quiz yang pertama tu saya tunjukkan tentang quiz. Bagaimana cikgu nak buat short quiz. Macam 5 soalan, 4 soalan, 3 soalan. Soalan mudah kan? Okay, so untuk hari ni saya buat extension sikit berkaitan dengan Google Form Quiz. Saya masih lagi bermain dengan form dan menjadikan dia sebagai quiz sebab dalam Google Classroom kita boleh menggunakan Google Form dan menjadikan dia sebagai quiz. Dan bagaimana kita dalam, I mean like this today, bagaimana saya nak tunjukkan kepada cikgu apa yang kita boleh gunakan dengan Google Form untuk quiz, yang mana cikgu boleh tambah baik dan juga berikan lebih nilai kepada form cikgu. So sebelum tu saya boleh, saya nak join di pertengahan cikgu result. Okay, tak apa cikgu, nanti boleh repeat dia. I mean nak replay balik video tu. Dari semalam saya duduk apa, Yasi sebut rewind-rewind macam cassette. Okay, so saya share dengan cikgu link http://tiny.cc/sesi15. Okay. Alright. Okay, Cikgu Lam. Okay. Cikgu Florence ya. Saya minta maaf tadi memang
lain saya yang bermasalah, mungkin lain ramai-ramai pun bermasalah. Sebab hari ni kita dapat satu gig free kan, itulah slow sikit. Alright, so how to play dengan Google Form Quiz. So saya ada, saya nak tunjuk kepada cikgu dua jenis, dua add-ons. Okay, kalau cikgu tahu, untuk Google Form, kita ada, right, so saya nak tunjuk ni ya. Right, okay. Kita ada dua, actually banyak add-ons yang cikgu boleh gunakan. Tapi dalam ni saya akan tunjukkan dua add-ons. Kalau sempat lah, doakan supaya sempat. Satu add-ons, bagaimana kita nak tukar soalan daripada Google Docs. Okay, daripada Google Docs kepada Google Form. Biasanya kan cikgu gunakan Google Docs untuk kita type assessment, kita bagi nota dan sebagainya, dan mungkin ada kertas soalan yang kita upload daripada Word, okay, atau copy paste daripada Word masuk ke Google Form. Cikgu, sebelum tu saya nak maklumkan, cikgu terlalu kecil, sila present. Apa tu? Cikgu terlalu kecil, sila present. Yang ini saya boleh ubahkan macam ni lah. Okay. Saya nak buka besar. Cikgu, sebenarnya saya dah share link. Okay. Dalam ni tak ada apa kecuali ada folder yang, dalam folder ni. Okay. Inilah foldernya. Ada quiz dan juga ada slide yang saya gunakan. Kenapa saya share slide dengan cikgu? Sebab saya khawatir ramai yang tak boleh follow sesi saya pagi ni. Ataupun rasa slow, selaju. So saya sharekan the folder, cikgu boleh tengok lagi nanti. Okay, boleh tunjuk link tadi. Boleh. Alright, so sesi tiny.cc/sesi15. Okay, sesi 15 ya, tiny.cc/sesi15, huruf besar ya. Okay, so saya harapkan cikgu dapat masuk pada link supaya pertama sekali saya harap cikgu jangan ubah apa-apa pada slide saya. Okay, sebab saya nak tunjukkan form dan form and quiz maker. Okay, untuk yang first dan kedua, menetapkan had dan masa pelajar menggunakan add-ons form limiter. Saya rasa ramai dah cikgu gunakan form limiter, tapi saya nak ulang balik apa yang kita boleh buat lah dengan form limiter. Alright, untuk slide yang ketiga ni, saya ada sertakan video untuk cikgu buka form and quiz maker. Untuk pengetahuan cikgu, form and quiz maker ni adalah add-on terkini hujung 2019, maksudnya tahun 2020 lah. So kalau maksudnya kalau yang dah biasa gunakan add-ons, kalau dia buka add-ons, dia tambah ni, dia akan jumpalah form and quiz maker. Okay. Siapa yang pernah gunakan add-ons? Ada tak yang dah gunakan add-ons? Macam semalam cikgu Yasir ada tunjuk kat add-ons untuk slide atau dia panggil Slido. Okay, so ada tak yang gunakan add-ons untuk Google Form? So saya gunakan Google Form. So saya gunakan form and quiz maker. Yang kedua, okay, video yang kedua saya sharekan adalah form limiter. Yang sebelah kiri ni, okay, yang belah kiri adalah untuk had masa, dan yang sebelah kanan dipanjang sikit had masa dan juga bilangan pelajar. So kita boleh berikan had masa kepada pelajar untuk form tu, dan kita berikan had juga kepada bilangan pelajar, bilangan orang yang jawab, pelajar yang jawab form kita. Okay, so need to be on time lah. Kalau cikgu masuk dalam sesi saya yang pertama, saya ada tunjukkan tentang penggunaan kalender, bagaimana kita highlight kalender. Kita gunakan kalender untuk maklumkan, notify student kita yang kita akan adakan exam atau quiz. Okay, so untuk pengetahuan cikgu, bila saya gunakan kalender, saya syncan dengan phone saya, automatically saya dapat notification exam tersebut. Okay, alright, okay cikgu Rafi, Fidah tak pernah guna lagi add-on ya. Alright, so tak apa, so jom kita belajar menggunakan add-on. Are you ready cikgu?
Alright, so dalam folder saya ni, saya ada dua kertas soalan. Satu soalan quiz bab satu ni soalan sains. Cikgu untuk pengetahuan. Untuk cikgu-cikgu yang tak pernah jumpa, tak pernah kenal saya. Saya Amiza Madzin, boleh panggil saya Teacher Amy, Cikgu Amy. Dan saya mengajar di College Vocational, Datuk Seri Abu Zahid Isnin, Jasin Melaka. Alright, so saya bersama dengan rumah kod dah 3 tahun ya. 3 tahun, 4 tahun. Okay, lama jugalah. Alright, so now, cikgu dah ready ya? Okay, dalam Google, okay, so I just get started dengan saya bukakan dulu. Okay, supaya semua tak nampak muka saya, nampak sini. Alright, so cikgu, kalau cikgu ada soalan macam ni, quiz kan? So cikgu just lengkapkan saja cikgu punya quiz. Dan kalau boleh cikgu, kalau cikgu ada kertas soalan tu kan, cikgu just tambah, yang pertama sekali tambah, tambah tanda ni. Okay, tambah tanda ni. Tanda double colon, double colon, cikgu buat double. Okay, double colon, double. Kalau dapat dah ya, macam saya buat. Cikgu nampak eh, sebab saya tak nampak cikgu tau. Saya tengah layan mendaklah ni, soalan ni. So, katakanlah saya ada banyak soalan, ada 20 soalan. Kalau tak silap. So, I just go through lah. Katalah saya buat 5 dulu. Supaya masa itu emas. Saya cepat. Cikgu jangan tanya saya jawapan tau. Sebab saya tak ajar sains. Masih agak-agak je lah ni. Okay. So, contohnya cikgu, once cikgu dah buat macam ni kan, untuk add-ons form and quiz maker ni, so at least kita dah tahu dah mana kita nak, soalan yang kita nak gunakan. Yang kedua, cikgu pergi pada add-ons. Okay, add-ons, saya tak add-on lagi cikgu ni, memang suci sangat quiz ni. Get add-ons. So kalau cikgu boleh tengok kat YouTube, cikgu tengok kat YouTube. Then if you can switch to Google pada saya punya slide ni, pada slide. Okay cikgu, just go for that. Now, cikgu type form and quiz maker. Nampak eh? Form and quiz maker. Pada add-ons. Alright. Form and quiz maker ni dah ada 69,000 user. Kalau tambah lagi cikgu-cikgu di Malaysia, insyaAllah 70,000 orang, 80,000 sepanjang PKP ni. Alright. So just click create forms and quizzes from worksheet. Okay. So daripada MTM, okay. Apa yang diberikan oleh form and quiz maker, saya just go through sekejap. Okay. Saya just go through. Di suite eh. Alah, dia buka tempat lain, tak mau. Mana tadi saya punya quiz tadi ha. Alright, so apa yang diberikan kat sini, dia kata convert a worksheet in docs into self, Allah laju sangat, self marking quiz in just a few minute. So cikgu tak payah nak type-type dah kertas soalan. Cepat. Okay. Lepas tu save the questions into a question bank held as spread sheet. So cikgu boleh masuk simpan dalam spreadsheet dan reuse question from the bank in your docs. Okay, so kita nak generate kita punya kertas soalan daripada docs pergi kepada form. Okay, now apa yang kita dapat, kita tengok. Dan ada demo sekali cikgu ya. Cikgu jangan risau, saya dah masukkan all the video. Alright, so click install, continue. Boleh follow ya. Hari ni saya slow-slow sikit. Internet saya pun kelai mata. Alright, make sure pakai MOEDL. Okay, kita scroll ke bawah, allow. Alright. Okay, boleh cikgu ya.
Ya, cikgu dia tengah pusing-pusing. Alright, form and quiz maker has been installed. So, ambil the add-on. Done. Okay, so saya tutup. Tutup ni, eh. Right. So, dah selesai. Mana add-on saya tu? Hilang add-on saya. Okay, berapa ramai ni? Ada 35. Okay. Now, so macam mana saya nak buat dengan mana saya pergi add-on tu? Okay, so saya dah ada form and quiz maker. Saya just ada orang pakai ke saya punya form ni? Sebab saya tak boleh add on sekarang. Sekejap. Why my add-on start turn in? Aduhai, sedihnya kenapa add-on ni? Sepatutnya add-on ni dah ada. Ya, cikgu. Patutnya dia boleh pakai. Dah install dah. Sekejap cikgu ya. Saya nak tengok apa masalah saya ni. Sepatutnya boleh pakai dengan docs. Jadi sepatutnya tak ada masalah. So what is the problem? Sedihnya. Okay, MK. Cikgu MK mana? Calling for MK. Prima, are you listening? MK, are you listening? Yeah. MK, cuba bantu MJ sikit the what is actually happening to my Google Docs add-on. Okay, dah ada dah. Ya Allah, ya Rabbi. Okay, okay. It's okay. Alright. Alright, right. Sorry. Alright, cikgu. Saya minta maaf ya. Baru open sidebar. Cikgu jangan buat apa-apa nanti. Dia akan keluar. Aduh, dia lambat sikit. Ya, biasanya memang kalau dah install dia, dia duduk atas ni. Senang sikit kan, dia duduk atas ni, atas ni, atas ni. So tak apalah, kadang-kadang kita punya apa? Kita punya Chrome ni dia buat perangai. So tu je lah masalahnya. Alright cikgu, so dah ready eh? Cikgu, kalau cikgu ada cikgunya kertas soalan sendiri, cikgu buat kertas soalan cikgu. Ni saya tunjukkan bagaimana nak buat dokumen setup untuk quiz menggunakan form and quiz maker. Okay. Yang lain jangan tukar. Tu ada orang tukar tu. Ha. Okay, jangan pegang apa-apa. Saya go for quiz bab 2 dulu. Alright, so kita pergi kepada dokumen setup. Okay, dokumen setup. So kalau kita tengok pada dokumen setup ni, dia ada pilihan tau. Dia ada all MCQ, all checkbox, all list. Okay, all short text, all paragraph text. Maksudnya, kalau cikgu ada soalan dalam bentuk paragraph sekalipun, cikgu masih lagi boleh convert kepada form. Okay, dia tak ada limit. Okay, kalau cikgu ada all MCQ, macam contoh soalan yang saya ada ni adalah all MCQ kan? So, kita boleh highlight nanti di all MCQ. Alright? Ini bahagian di atas. All checkbox, maksudnya kalau soalan cikgu tu semua checkbox. All list, kalau soalan cikgu ada list. Kalau tak ada, cikgu biarkan duduk diam kat situ. Alright, yang bawah ni adalah markup text. Markup type dia.
Kalau form title, dia ada banyak markup. Okey, dia ada yang pertama atas sekali, dia ada headings, dia ada headings, description. Kalau kita ingat balik Google Form kita eh, dan question types, kita ada new page, new section, short text. Okey, this is all the jenis soalan. Okey, skill option, soalan jenis skill. Grid option pun soalan jenis grid. Dan ada time, kalau kita masukkan time pada form kita. Kalau ada ni, baru kita pilih sama ada nak skip the part ataupun ada question help dan juga correct untuk kita letakkan jawapan. Okay, cikgu boleh follow eh? Alright. Now, yang bawah ni adalah add markup, remove markups, add question numbers. Kita boleh tambahkan soalan. Okay, anak saya kacau. Lepas tu, dia bawah ni adalah kalau kita tandakan XX pada jawapan betul. Contohnya, katalah jawapan D ni betul, saya letak XX kat situ. Pun boleh juga. Okay, untuk jawapan yang betul. Tak ada, nanti kita dah buat pun kita boleh masukkan jawapan. So first, dah ready cikgu? First, kita masukkan untuk setup. Okay, kita masukkan form title. Okay, di sini. Lambatnya saya punya laptop ni. Sepatutnya dia keluar. Kena masukkan form title. Kita masukkan description. Cikgu, okey dah ada dah. Form description. So kita masukkan form title. Alright, title. Nampak cikgu ya? Kita dah ada title, kita ada form description. Alright, kat situ kita akan masukkan soalan multiple choice. Okay, multiple choice. So bila kita masuk multiple choice, dia akan keluar macam ni. Okay, multiple choice. Dan kita masukkan jawapan. Yang bawahnya adalah, Allah, saya buat apa ni. Yang bawahnya adalah jawapan. Okay, multiple choice A, B, C. Okay. So, kalau kita nak tambah soalan, add question number. Yang ini pun kalau kita tengok cikgu eh, letak sini all MCQ, dia akan terus running all MCQ. Tekan all MCQ, dia akan terus running semua all MCQ. Nampak tak? Bila saya tekan all MCQ tadi, semua akan keluar all MCQ. Nampak eh? Okey, yang ini ada masalah sebab dia ingat ini adalah soalan. Okey, so dia ingat ada soalan. So once kita buat tu, kita kena make sure setiap jawapan yang kita letakkan itu adalah betul. Right. So katalah saya buang dulu soalan nombor 16 ni sebab dia melibatkan nanti saya ada masa saya akan tunjukkan dalam sesi lain macam mana kita nak edit gambar soalan maths dan soalan yang lain. So just go for soalan yang kita boleh buat dulu. Okay, soalan yang senang-senang. Okay. Tengok balik, okay. So all MCQ, kita check balik soalan kita. Okay, katalah cikgu nak betulkan numbering tu. Cikgu boleh betulkan numbering, nombor 16. 16. 18. Banyak pula soalan ni cikgu. Saya dapat 10 ke 5 je. 19. So katalah banyak sangat soalan ni, takut lambat. Okay, all MCQ. Dah. Nombor 1 tadi. Okay. Right. So dah siap sampai sini. Now, kita nak ambil
kan jawapan dia. Contoh kat sini adalah jawapan. Markup. Alright, so kita dah remove markup tadi. Saya buat balik. Alright, so all MCQ, saya buat balik. Saya dah remove markup balik tadi. Okay, semua dah ada, check balik. Kenapalah dia tak nak naik dekat sini? Berdebar saya hari ni, tunjuk ni. Sebab ni baru cikgu, sebab saya pun baru explore. So ada banyak lagi yang saya kena belajar. Tapi saya nak juga tunjuk sebab benda ni menarik. Okay. So this is multiple choice question. Okay. So kat mana kita nak letakkan jawapan? Kita dah just type kat situ X, X, X huruf kecil, X huruf kecil. Okay. Mana-mana jawapan yang agak-agak, cikgu, nombor dua jawapan dia apa? Mengakis, mengakis. Acid surfer kan? Saya agak-agak je lah. Quantity physics unit SI, kilometer. Kelvin, Kelvin. Kelvin. Kelvin kan? Dah lama lah cikgu fizik dah lupa quantity asas. Agak-agak je lah. Ya. Maaf cikgu eh. Saya tak pandai yang ni. Jisim 7.9 gram sentimeter padu, jawapan dia 170. Agak-agak je lah. Membran sel. Cikgu, saya minta maaf, saya tak pandai sains, saya dah lupa banyak. Agak je lah, ni soalan anak sekolah, soalan sekolah anak saya. Saya agak-agak perbandingan ada dinding sel kan. Ada kloroplasma, kloroplas, bukan dinding sel, cikgu, dinding sel semua ada sitoplasma, kloroplas. Okay, kloroplas apa cikgu? Amoeba, mati sel, hydra, paramecium. Minta maaf, saya tak tahu jawapan. Okay, bukan, bukan merang proses respirasi. Respiration, yang ni rasa kita tahu kot. Photosynthesis. Okay cikgu, soalan lain tu kan, soalan lain tu saya agak-agak je lah cikgu, jangan marah eh. Saya bubur je lah jawapan dia apa-apa. Kawan suhu badan, kawan suhu badan, otak, hati. Kawan suhu badan, perut. Okay, tak tahu. Berjemur, bulu roma tegak. Bulu roma tegak? Selalu dalam mengembang. Otak mengecut, otak mengecut. Okay, tak apa cikgu, saya jawab je. Cikgu jangan tengok saya punya jawapan. Kita nak belajar benda lain. Menjelit lidahnya, beruang. Bukan. Yang ni saya rasa anjing. Okay. Lepas tu, kehilangan air. Penyiasatan. Penyiasatan, fotosintesis, transpirasi. Cikgu saya tak tahu. Okay. Dah lama. Bukan. Ni kot. Saya kita tak ada jawapan D kan.
Yang ni kita kena type. Okey cikgu, apa berlaku kalau soalan cikgu tu adalah soalan apa ni? Paragraph. So cikgu boleh type PT short answer yang ni. Kalau panjang PP jawapan dia. Okey. So untuk soalan objektif kita buat macam ni. Macam ni je. Baik. Kenapa saya punya dokumen saya macam ni? Alright. Oh ya, yeah, betul. Saya tak masukkan form title. Again, saya buat balik. Dan sebab, sebab tadi saya dah remove all markups kan. Lepas tu kita pergi kepada form description. Okay, so bila dah siap yang itu, cuba. Okay. Form multiple. Tadi kita dah buat setup dia, kenapa dia hilang setupnya? Sepatutnya sekejap cikgu eh. Saya ada setengah jam lagi. Sekejap. Okey cikgu, saya buat balik. Saya minta maaf sangat. Saya buat balik sebab saya rasa ada benda tertinggal kat sini. Sepatutnya dia akan keluar create form. Tapi dia tak keluar create form. Mungkin sebab saya tadi saya tersilap pada masukkan soalan. Saya tertinggal ni tadi. Kalau tidak dia tak keluar cikgu. So first make sure masukkan title dengan form description, then straight away cikgu masukkan all MCQ. So automatic dia akan generate ke bawah ni. Tengok balik soalan kita. Yang correct pun dia dah keluar eh. Cikgu nampak eh, bila saya buat TT tadi kan, kita dah buat tadi XX tadi kan. So jawapan yang correct pun dah keluar. So apa yang cikgu perlu buat pertama sekali, okay, make sure cikgu punya, cikgu letakkan title, cikgu letakkan form, kena ikut turutan tu. Okay, then masukkan multiple question ke jenis soalan yang cikgu nak masukkan. Dan dia akan cari, ya, bila tadi kita dah type XX correct tadi ni, dia akan keluar correct D, correct ni, correct A. Dia akan cari yang correct. Okay, so dia akan cari yang correct. Mana jawapan-jawapan yang betul tu dia akan cari. Okay, nampak eh? Right, sampai bawah. Alright. So lepas dokumen setup, kita create form. Yang ni eh. Create form using data in docs. Okay, so klik create form. Okay, yang ini je sahaja kita nak tentukan sama ada kita perlukan klien email, restrict to own domain. Okay, sekarang kita pakai MOEDL. Adakah cikgu nak pakai MOEDL saja? Make question required, maksudnya semua wajib jawab. Shuffle question, maksudnya cikgu jumblekan dia atas bawah. Maksudnya pelajar yang pertama, kedua, ketiga, ada 30 orang. 30-30 tu lain-lain kedudukan soalan. Tapi soalan dia sama. Okay, kalau cikgu perlukan ni, cikgu just leave it. Tak payah nak antik. Then marker bagi default points bagi setiap jawapan yang betul adalah 1. Cikgu, saya tak tengok dalam YouTube sebab saya tak nampak. Saya just view di sini je ya. Then now cikgu boleh create form. Okay, so saya minta maaf. Beza blank quiz form Google Classroom dengan add-on fees. Okay, cikgu ku okay, tak apa. Cikgu Gauri, saya jawab soalan cikgu ku dulu. Cikgu ku, beza quiz blank quiz di Google Form, maksudnya cikgu create cikgu punya quiz cikgu guna Google Form di dalam Classroom. Add-on ni kita gunakan dalam I would say cikgu terus gunakan terus dalam cikgu punya form. Okay, sekarang ni saya tunjukkan daripada Google Docs. Soalan yang cikgu ada di Google Docs. Okay, dan dia akan terus pergi kepada Google Form. Okay, bila kita dah create form ni, okay, cikgu boleh pergi kepada form edit view. Nampak ni eh? Lepas cikgu dah create ni, cikgu boleh pergi kepada form edit view. So saya nak klik form edit view, terus pergi kepada Google Formnya.
Alright. Nampak eh? Ni Google Form. So kita tengok apa yang berlaku pada Google Form kita. This is the simplest way untuk cikgu sediakan soalan. Okay. Now, cikgu nampak tak ada masalah pada jawapan dengan soalan sini? Kat sinilah kita akan nampak what we should do, especially kalau kita nak edit balik soalan kita. So yang paling penting pertama sekali tadi, cikgu dah set up siap kat sini. Okay. Dan yang sebenarnya bila cikgu dah set up soalan cikgu kat sini kan, ada yang dia nampak ada jawapan, ada yang nampak tak ada jawapan. Sebab apa cikgu? Sebab saya meletakkan, cikgu tengok ya. Sekejap, sementara tunggu Google Doc cikgu pusing, saya tunjuk kat depan ni. Form and quiz maker, dia tak boleh, dia membaca dia satu line. Membaca daripada kiri ke kanan. Jadi jawapan cikgu kalau macam soalan pertama ni, jawapan dia A, B, C ni, dia boleh terus jawab correct pada D. Tapi bila dia pergi kepada soalan yang kedua, okay, soalan yang kedua, dia baca correct A tapi dia tak boleh ambil C. Dia ambil C ni jauh. So kita kena turunkan C ni bawah. Kita kena edit sikit soalan kita lah, maksudnya macam tu. Right, so just edit your question kalau cikgu nak edit di docs. Kalau tak ada, sebab kita dah siapkan soalan kita dalam Google Form. Okay, dah edit pada Google Form. So kita just edit jugalah, maksudnya memang kena edit juga jawapan pada sini. Sini Google Form. So kena tambah lah option kat situ, dah dua kali kerja. Okay, so maksudnya kesilapan saya tadi adalah saya tak pastikan soalan dia turun ke bawah. So saya kena pastikan semua soalan turun di bawah. Maksudnya setiap satu tu kita turunkan. So bila cikgu buat kertas soalan untuk pakai form and quiz maker add-on ni, pastikan soalan dia, jawapan dia macam ni. Pastikan jawapan dia macam ni. Okay, baru dia akan jumpa jawapan yang correct tu. Sebab tu dia jumpa A, B, C, D yang sebelah situ. Tapi yang sebelah sini dia tak jumpa. B dia jumpa. Okay, A. So saya naikkan. Ini contohnya saya buat di Google Docs dulu. Then lepas ni kita boleh edit di Google Form. Right? So saya takkan nak edit habis di Google Form, but that is the way macam mana kita nak tengok kegunaan form and quiz maker. So to remind you, cara nak menaiknya, nak menyiapkan kertas soalan cikgu dalam Google Docs, pastikan soalan cikgu dalam bentuk ini. Okay, dalam bentuk A, B, C, di turutan dia daripada atas ke bawah. Kita tak boleh buat turutan dia kiri ke kanan macam ni, macam soalan kita nak save dalam dalam kita punya kertas soalan biasa. So kita kena ikut cara Google Docs, sebab Google Form, sebab Google Form dia tak kenal pun atas bawah kiri kanan tu. Okay, dia tak kenal atas bawah kiri kanan. So untuk yang ini kita saya boleh just repair sikit lah. Okay, ammonia petrol ethanol. Okay, petrol ethanol. So a big mistakes ya. Saya akui lah sebab saya baru explore this form and quiz maker, dan dia sebenarnya nampak sangat bagus untuk kita pendekkan masa. However, kita kena check baliklah jawapan dia. Okay, done. Yeah, kita kena just check balik jawapan sebelum kita bagi pelajar. Okay, sama juga dalam yang ini. Since dia dah ambil kita punya jawapan, kita dah ada jawapan, kita kena edit jawapan lah. Okay, saya nak tanya lagi sekali, unit SI ni Kelvin ke? Okay, dari jawapan Kelvin kat situ, saya dah buat. Alright, so the rest is you to edit. So cikgu boleh edit nanti. Alright, kat mana cikgu save cikgu punya quiz? Sebab tadi itu saya buat dalam folder ni kan. So now cikgu pastikan, cikgu tahu tak cikgu nak move cikgu punya file. So cikgu klik dekat move to folder. Kita dah buat quiz tu. Then saya pergi ke Google Classroom, saya pergi kepada saya punya folder ni tadi. Okay, move here. Right, so semua orang boleh tengok
Okey, so maksudnya apabila quiz kita dah dibuat, apabila quiz ni dah dibuat dan kita dah create form, form kita ini tadi dia akan hantar ke My Drive. Okey, dia akan hantar ke My Drive. Cikgu nampak tak ni My Drive? Resolution laptop saya, saya pun dah tinggikan kepada 720. Nampak tak cikgu? Saya takut orang tak nampak. Soalan satu sudah hilang. Tak hilang, tak hilang. Kebaikannya laju sikit. Ya, kebaikannya memang laju sikit. Boleh tak share macam mana cikgu buat kotak kecil tepi pilihan ABC? Kotak kecil tepi pilihan ABC. Kotak kecil. Yang mana cikgu? Kotak kecil tu? Saya tak nampak kotak kecil pilihan tu. Nampak kan saya punya saya punya slide ni eh, nampak eh? So saya stop. You got this. What? Bukan kotak kecil ya, double colon. Okey cikgu, double colon, kalau cikgu nak buat jawapan double colon tu, cikgu type jelah. Type kat keyboard double colon tu, bukan kotak tu cikgu, double colon eh. Saya buat testing. Saya buat kalau tak buat pun tak apa, sebab yang this one dia tak, dia answering dia ni, okey, yang double colon ni sebenarnya dia nak dapatkan jawapan ni dia punya, kita panggil apa, cara nak dapat, cara this form maker ni untuk identify jawapan kita. Okey, yang dia nak identify jawapan tadi tu, cikgu pergi kat dokumen setup, dia kena ada ni cikgu, XX ni. Okay, kalau jawapan cikgu tu C, cikgu type XX kat situ. Nanti bila kita cikgu running nanti, okay, bila cikgu running nanti, once cikgu dah start daripada atas sampai bawah dah betul, bila cikgu running nanti, dia akan keluar perkataan correct. Okay, so itu untuk jawapan lah. Ada soalan lain tak sebelum saya pergi tempat lain pula? Lagi satu. Nampak ke cikgu semua perlu space tak? Oh tak perlu. Okey. Tak perlu. Tak perlu untuk dapat untuk space. Cikgu type je. Sebenarnya cikgu just type in je. Cikgu janganlah risau tentang double colon tu. Saya just type in saja. Okey. So cikgu rasa macam mana penggunaan form and quiz maker, lebih mudah kan? Soalan kena bina dalam bentuk MCQ, jawapan ke bawah. Ya, Cikgu Azila, terima kasih. Jawapan dia mesti daripada atas ke bawah. A, B, C, D berturut. Baru dia jumpa. Kalau cikgu tengok MCQ soalan nombor 4, saya letak A, B, C, D macam ni kan. Dia jumpa jawapan correct. Cikgu scroll dulu. Sebab tu saya share the quiz dengan cikgu. Cikgu scroll ke bawah. Okay, cikgu scroll ke bawah. Dah dapat kan link ni? Link folder saya ni. Okay, cikgu scroll ke bawah. Kalau cikgu perhatikan eh, ada jawapan A, B, A, B je. Ada langsung, tak ada jawapan. Okay, ada jumpa juga. Okay, macam tu macam ni eh. Soalan nombor 14, jawapan dia pada anjing kan? Kan? Tapi kenapa tak ada correct, perkataan correct kat sini? Sebab apa? Form and quiz maker, dia membaca ikut daripada kiri ke kanan. Daripada kiri ke kanan. Jadi cikgu punya jawapan C ni, cikgu kena pindahkan ke bawah. Okay, cikgu kena pindahkan ke bawah. Right. Benda ni cikgu kena edit di docs dulu. Ataupun cikgu terus pastikan cikgu punya docs cikgu memang cikgu dah set up, siap. Okay, kena buat macam ni. Cikgu nampak tak? So bila cikgu buat macam ni baru nanti correct ni akan keluar. Tapi just to remind you, once cikgu dah siap, you edit kat sini, dia tak akan berlaku apa-apa pun dalam cikgu punya form. Cikgu faham tak? Cikgu nampak tak eh soalan nombor 14? Nampak tak? Nampak tak? Saya tadi tukar kan dekat sini. Saya tukar di docs. Tapi tak ada berlaku perubahan dalam quiz. So cikgu kalau ada berlaku kesilapan macam saya buat tadi, what you can do is cikgu edit lah di form. Untuk mudah lah. Dan cikgu sebab dia dah di answer key kan, so kita masukkanlah answer key-nya. Tak ada masalah dah. Yang XX tu pun cikgu boleh buang. Okay, yang XX tu boleh buang. Alright. Okay.
Contohnya XX ni cikgu buang dan D, dan cikgu masukkan answer key dia tadi C. Kan jawapan dia C kan? Itu jawapan dia C. Dan so ada beberapa perkara lah, maksudnya cikgu kena bersedia di kanan dan kiri form Google Docs dan Google Form. Alright. Okay, so itu untuk untuk form and quiz form and quiz maker. Ada satu lagi, MK, can you give me, sebab tadi kita start lambat kan? Alright, boleh tak? Kita boleh. Alright, so teruskan ke Cikgu Amy. Sebab tu saya juga ambil tengok soalan-soalan yang nak diutarakan pada Cikgu Amy. Teruskan Cikgu Amy. Alright. Okay, sesi yang seterusnya, yang seterusnya saya nak tunjukkan cikgu form limiter. Oleh kerana kuis kita dah siap, ni dah siap ni, dah cantik, dah lawa dah ni kan. Okay, so saya nak tunjukkan cikgu macam mana kita gunakan form limiter. So dalam Google Form add-ons, okay, Google Form add-ons, form notification pula ni pula, sedara ni ha. Alright, so pergi kepada set tiga titik ni. Okay, cikgu tambah add-ons. Okay, so type form limiter. Form limiter ni, form limiter. Alright, saya ada satu lagi cikgu tadi nampak kan, form notification, itu pun best juga. Okay, so kita boleh gunakan form limiter. Kita install. Alright, continue. So apa kegunaan form limiter ni cikgu? Okay, so bila kita dah ada form dalam bentuk quiz, kita nak bagi masa kepada pelajar. Katalah quiz tu kita nak bagi dia satu jam. Okay, kita nak bagi quiz satu jam. So so bila kita nak buat kita gunakan Google Form, kita nak bagi ujian pada pelajar kita kan, nak bagi test kat pelajar kita. So jangan lupa klik allow, sama juga ya proses untuk install add-ons. So kita nak bagi masa kepada pelajar kita untuk jawab. Cukup je masa, dia tutup. Especially kalau kita buat dalam kelas, sangat praktikal buat dalam kelas. Kalau internet okey dan cantik, cikgu boleh masukkan terus dalam GC cikgu. Dan ataupun katalah kita dah buat flip classroom, cikgu boleh gunakan form limiter ni. Okay, boleh gunakan form limiter. Now, so macam mana kita nak gunakan form limiter ni dengan lebih dengan cekap. Okay, so yang pertama sekali, cikgu tengok pada form limiter belah kanan ni, cikgu select, cikgu nak pilih masa ataupun cikgu nak pilih number of form responses. So ada dua perkara cikgu boleh buat. Cikgu buat boleh limitkan masa dan tarikh dan masa, dan kedua bilangan responses yang cikgu terima. Katalah bilangan responses tu cikgu nak 10 orang je. So kita boleh limitkan kepada 10 orang. So untuk date and time, okay, cikgu just klik saja, buat je stop accepting responses when a due date is on. Saya nak pilih hari ni, satu hari bulan, masa sekarang pukul berapa cikgu? Pukul 11.01 minit. Saya nak 11 5 minit. Okay, 11.05 minit. Okay, saya setkan. Alright, so kalau dan cikgu boleh tuliskan message yang ada dalam submission tu. Masa dah tamat. Masa sudah dah tu sangat pasal kan, sudah tamat. Okay, dan boleh juga email kepada owner bila submission close. So sekarang ni kita form ni kita buat quiz, so tak perlu email lah. Yeah, save and enable. Then katakan cikgu dalam form limiter ni juga, cikgu nak letakkan number of responses ni, cikgu nak letak tadi 10 orang. So when responses are greater than 5, okay, so kita letakkan saja masa sudah tamat. Ataupun kita kata, kalau katalah kita buat form ni untuk kelab dan persatuan kan,
untuk registration. So kita boleh letakkan masa dia, masa masa pula kita boleh typekan kat situ borang ditutup. Ataupun kelab penuh, kelab persatuan penuh, persatuan sudah penuh. Ya, kalau nak buat lawak dengan student kita pun boleh cikgu, ya. Kadang-kadang kita kena be flexible kan. Okey, masa sudah ramai. Okey, anak saya pun dah datang kacau. Save and enable. Alright, so cuba kita test. Kita ada 3 minit cikgu. Saya ada 3 minit, cikgu ada 3 minit untuk jawab soalan ni. Sebelum tu, cikgu jawab je lah soalannya. Ada yang jawapan dia kat situ kan. Answer key ni saya letak dah situ. Tak apa, nanti kita boleh repair-repair balik. Janji ada jawapan. Semua dah ada jawapan rasanya. Sebab ada yang ini tak ada jawapan. Answer key-nya. Sekejap cikgu, ya, bagi saya satu minit lagi. Satu je jawapannya. Okey, sebab yang bawah ni banyak banyak apa? Banyak masalah sebab tadi kan soalan tu. Alright, lepas ni cikgu boleh jawab. Ni saya draw. Spora. Yang tu saya ingat. Okay, ni jawapan dia. Dan yang last sekali. Okay, yang last sekali pun ada jawapan dah. Alright. Alright, so saya akan send soalan ni. Link dia panjang, saya produksi. Copy. Okay. Sebab saya dah share dengan cikgu di ni tadi kan. Katalah cikgu nak jawab juga soalan ni, lah. Cikgu lah jawab. Ada satu minit je cikgu. Tekan ni. Saya tak ada buat apa? Saya tak ada buat short kan dia. Alright, kita nak tengok soalan kita. Tak cantik. Tapi tak apa, you can edit it. Right. So make sure cikgu ada MOEDL baru cikgu boleh jawab. Saya minta maaf yang tak ada MOEDL. Rasanya saya tak buka form ni sebab form ni under MOEDL. Tapi saya rasa saya dah buka semua kan. Okay, dah buka semua. Alright, so kalau cikgu dapat jawab soalan ni, okay, saya buka dalam saya punya. MK boleh jawab tak soalan? Okay, teruskan. Tengah membaca soalan untuk cikgu-cikgu. Okay. Mana PQ1? Q1, mana soalan 1? Mana soalan kena bina? Mana soalan 1? Mana soalan 1? Okay, mudah kerja. Okay, terima kasih. Saya tak sempatlah nak tengok cikgu jawapan. Anak saya pun dah sama sibuk dah tu. Alright, so kalau cikgu nampak, siapa yang jawab selepas dah 11.6 minit, apa yang cikgu dapat? Okay, apa yang cikgu dapat kalau cikgu cuba juga nak jawab soalan tu selepas 6 minit? Okay, selepas 6 minit apa cikgu dapat? Ada tak yang dapat? Ada tak cikgu yang dapat tak boleh jawab? Siapa yang dapat tak boleh jawab? Saya tak nampak. Ni 6 orang je dah jawab. Maksudnya ni okay. If you can see not accepting responses, maksudnya dah tak ada orang boleh jawab. 6 orang je jawab tadi. Walaupun saya dah letak tadi 10 orang kan, form limiter tu saya letak 10 kan. Where responses are greater than 5, dia dah stop. Okay, maksudnya dah 6, dah tak boleh jawab dah. Masa tamat pun dah tamat. Okay, so cikgu nampak tak kegunaan form limiter?
yang dapat kita dapat cikgu gunakan. So nampak kan? So hari ni saya just nak make a conclusion. Sebab masa dah tamat, saya punya masa pun dah 11.7 minit. Mungkin cikgu ada soalan lagi untuk tanya saya. MK? Alright, terima kasih pada Cikgu Amy atas slot yang bagus juga. Bagaimana cikgu nak pindahkan daripada normal Google Docs ni kepada satu bentuk Google Form untuk buat quiz. Alright, okay. Dengan ruang ada ni saya akan bacakan soalan-soalan cikgu. Okay, saya tak enak tunjuk muka ni. Okay, ni ada cikgu, cikgu Saboy. Cikgu saya bacakan soalan. Okay. So, Cikgu Aida Yaakob ni ada tanya soalan kepada Cikgu Amy. Dia tutup means dia auto keluar ke yang form limiter tu? Okay, saya tunjuk balik screen yang untuk form limiter tadi. Okay, so cikgu tengok, saya buat quiz ni tadi kan. Bila kita dah siap quiznya, kita dah running create form tadi. So automatically lepas dah create form, bawah ni dia ada link form edit view. Okay, form edit view. So bila cikgu nak tengok form tu, cikgu klik form edit view tu yang saya, bila saya klik form edit view, dia keluar quiz bab 2. Okay, so maksudnya dia bukan, dia memang auto create, tapi kita kena tengok, kita kena klik form edit view, dia akan buka form quiz bab 2 ni tadi. Dia akan pergi ke Google Form. Itu yang pertama. Kedua, bila cikgu dah buka, dia quiz ni tadi saya simpan dalam folder. Cikgu nampak kan, saya simpan dalam folder ni. Quiz bab 2 ni saya simpan dalam folder. Okay, tapi quiz bab 2, form quiz bab 2 ni dia tidak berada di folder. Okay, dia berada di My Drive. Cikgu punya My Drive, bukan di folder cikgu. Folder yang kita buat kertas buat soalan tadi ni. Nah, dia tengah, saya tengah ni eh. Okay, dia tak ada kat sini. Dia ada di My Drive. So saya tunjukkan juga move to folder tadi supaya cikgu boleh move cikgu punya quiz ni kepada folder yang memang cikgu buat kerjanya tadi. Alright, cikgu faham tak? So this is quiz daripada Google Docs. Cikgu create form, dia akan keluar ni. Okay, before that, make sure everything is correct in order. Then akan ada satu link form edit view. Just click form edit view, dia akan keluar kepada satu form quiz. So daripada form quiz ni then, cikgu boleh move your quiz to folder yang kita dah gunakan tadi. Ni kenapa lah folder saya ni asyik apa, ni pusing je. Alright, so then dah siap quiz kita ni, kita dah move kepada folder. Cikgu boleh buka di Google Classroom, cikgu boleh create, cikgu tak payah nak create susah-susah sangat assignment macam saya ajar di, saya tunjukkan di sesi MK, my session yang first tu session berapa? 3 ke 4 kan? Kan dah okay. Lupa dah. Okay, lepas betul. Boleh continue lah dengan form limiter ke apa ke. Alright, betul. So cikgu ni saya pergi pada soalan kedua ni sebab cikgu-cikgu yang tanya soalan ni, memang cikgu boleh ikuti sesi yang lepas ni dekat laman site PLC online ni. Okey, dan juga nak tengokkan sesi cikgu Amy tu pun juga boleh ikuti di site PLC online. Cuma saya tadi ada tengok soalan daripada cikgu cikgu Nur Ikhwan ini mention office offline macam mana nak tukar kepada Google Doc. Okey, cikgu DOCS. Okey, so cikgu Amy mungkin boleh jawablah untuk file daripada Microsoft Word nak pergi pada Google Docs. Macam mana dia punya kedahannya? Alright, so cara yang agak mungkin agak apa tu, dan saya punya ni tengah berpusing ni. Sebenarnya soalan saya ni daripada bukan daripada Microsoft Word. So untuk Microsoft Word, kita boleh upload saja cikgu. Maksudnya manalah folder saya ni. Saya boleh upload saja dalam folder.
Cuma apa yang saya perhatikan, apabila kita gunakan Google, kita pakai Docs di Word, kita pakai Microsoft Word, dia akan keluar je soalan kita tu dalam Word di sini nanti. So contoh cikgu, saya upload satu soalan balik. Contoh, katalah soalan ni saya letak, saya drag in satu soalan. Ya Abi, minta maaf lah cikgu, laptop ni lama. Okay, nampak kan saya tengah. Okay, so bila kita upload kita punya soalan daripada Word kepada folder yang kita nak masukkan tadi. Okay, mana dia pergi tu? Right. Okay, so you nampak soalan sains ni dalam docs tau cikgu. Kalau cikgu nampak dia dalam docs. So what you can do is cikgu klik kanan. Okay, cikgu open in docs. Okay, open with Google Docs. Okay, so bila kita buka open with Google Docs, so kita boleh buka lah dalam Google Docs. So apa beza bila cikgu buat open with Google Docs dengan siapkan soalan kuisnya saya buat tadi ni. Cikgu tengok perbezaan dia. Bila kita gunakan Google platform ni, kita kena rajin sikit untuk explore. Okay, kita kena rajin sikit lah untuk explore. Macam saya buat tadi kan, form quiz maker tu, saya pun explore juga satu-satu. Saya cuma tunjuk cikgu dua saja tadi, dua tab kegunaan saja macam mana nak create. Okay, so kalau cikgu tengok kat sini kan, MK correct me if I'm wrong so kalau cikgu tengok dalam soalan ni, di dalam bentuk Google Docs. Okay, nanti dia akan keluar pula extension. Kalau dia tak keluar extension, maksudnya cikgu dah boleh terus guna add-on dalam ni. Kalau cikgu terus open macam biasa, minta maaf cikgu, I think line ni menyebabkan saya punya okay. Okay, tak apa cikgu Amy. Kita akan rujuk pada rakaman yang kita dah buat hari ni. Okay, untuk tadi pun dia akan ulang balik sesi bagaimana cikgu Amy tunjukkan bagaimana mengambil file Google Docs tu untuk pindah ke dalam bentuk Google Form. Okay, so tak apa cikgu Amy, tak perlu risau. Untuk konektiviti ni kita pun fahamlah waktu hari ni. Okay, saya akan orang kata meneruskan dulu lah dengan kepada cikgu-cikgu yang mengikuti siri ni. Lebih dahulu saya minta lah cikgu-cikgu yang mungkin masuk waktu separuh jalan, waktu baru dapat informasi yang sesi pun dah tengah berjalan. Okay, tak ada masalah cikgu, jangan risau. Boleh follow page Rumah Kod untuk ikuti rakaman ataupun input-input yang lain berkaitan dengan sesi yang kita jalankan. Dan boleh juga share kan page Facebook ni dengan rakan-rakan cikgu di sekolah ataupun komuniti cikgu. Dan kemudian sebenarnya yang host awal tadi cikgu Prema mention kan, cikgu bolehlah like dan subscribe channel YouTube Rumah Kod untuk rakaman-rakaman yang telah dibuat daripada sesi siri 1 sampailah siri hari ini. Dan sesi hari ini pun insyaAllah dengan kekang internet ni kita akan ulang siar pada petang nanti untuk cikgu lihat semula rakaman yang kita buat pada pagi ni. Dan so tajuk ini tadi Cikgu Amizah, topik yang kita kongsikan pagi ni ialah Playing with Google Form Quiz and on helps a lot. Okay, dan kalau sekiranya cikgu ada maklumkan dalam post tadi, dalam komen, talian tak berapa nak laju nak bantu ni, okay, tak ada masalah cikgu boleh semak semula rakaman-rakaman yang terdahulu dekat laman web tiny.cc / site PLC online. Okay, alright.
Okey, dan bagi pihak rumah kod ni, saya pun mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Amy selaku presenter pada tajuk pada pagi ini. Dan itulah kami pun pada awal minit-minit pertama tu mohon maaflah kalau sekiranya kami tak dapat nak onkan dulu secara on time atas faktor technical part. Okey, dan mengharapkan jugalah cikgu-cikgu di luar sana untuk teruskan follow rumah kod, dan kami akan juga akan menyediakan tajuk-tajuk sepanjanglah sesi minggu ini, dan insyaAllah berterusan sehingga pada PKP ini. Dan 30 saat diberikan untuk Cikgu Amy sebagai penutup. Silakan. Okey, saya nak ucapkan ya pada kamera lah. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua cikgu. Dan sebelum tu saya mohon maaf di atas kelewatan memulakan sesi PLC hari ini disebabkan oleh talian internet. Dan juga saya mengharapkan selepas ini cikgu keep on follow Facebook dan juga subscribe YouTube channel Rumah Kod. InsyaAllah kami akan keep on sharing. Dan untuk tadi ada seorang cikgu tanya untuk certified M, sebab saya nak masuk ke certified M tadi, tapi saya oleh kerana special saya bawa minggu depan. So jangan lupa, jangan ketinggalan minggu depan hari Rabu dengan saya lagi. Okay, peace. Okay, terima kasih pada Cikgu Amy, dan saya Cikgu MK mewakili co-host bersama dengan Cikgu Prema. Mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua penonton-penonton di YouTube Live channel Rumah Kod untuk sesi pagi ini. Dan harapan kami di Rumah Kod untuk cikgu manfaatkanlah ilmu yang diterima. Dan kalau cikgu buat jadi, lepas tu wah menarik, bagus, dah jadi tu cikgu boleh post di page Rumah Kod, dan mungkin boleh buat share screen. Dan tengok juga bila cikgu share dekat mood pelajar cikgu ataupun dengan cikgu-cikgu punya kawan, dah menjadi berjaya, boleh cikgu share, tak ada masalah, share dengan kami. Dan kami juga akan juga sharing cikgu punya hasil. Orang kata kalau belajar buat jadi, insyaAllah ilmu tu akan dimanfaatkan. Takut nanti cikgu dengar banyak, buat banyak, dengar lepas tu tak praktis, so tak rugilah. So cikgu praktis, orang kata practice make perfect. Bukan perfect make practice, practice make perfect. Okey, dan saya mewakili Rumah Kod ucapkan ribuan terima kasih kepada semua cikgu, dan kami doakan supaya cikgu diberikan kesihatan yang baik, dan juga jangan lupa cikgu untuk ikuti siri akan datang bersama Rumah Kod. Dan dengan itu saya ucapkan ribuan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan sehingga kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Okey, bye bye cikgu. Okay, thank you.